Hi, Assalamualaikum. My name is Maklimah Suraya. First of all, Maklimah nak bagi tahu kita ada dua ujian. Yang pertama menggunakan Google Form dan yang kedua kita ada ujian lisan bahasa Inggeris. Maklimah nak tekankan untuk ujian lisan, pastikan awak menjawab dengan jawapan yang penuh. Contohnya, do you like to play computer games? Do you like to play computer games? Yes, I do. Yes, I do. No, I don't. Is there a pen? Is there a pen? Adakah terdapat pen? Yes, there is. Yes, there is. Is there a ruler? Is there a ruler? No, no, there isn't. No, there isn't. Maklimah doakan semoga berjaya, buat yang terbaik. Okay, jangan meniru, jangan tanya ibu bapa. All the best. Good luck.